Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Azhar bin Ahmad daripada syarikat Anira Enterprise nombor 1 Lot Taparela Felda atau 1 Kota Tinggi Johor. Jom jelajah usahawan Johor bersama kami. Kita tahu dia adalah makanan tambahan kesihatan yang boleh merawat dan cegah daripada sebarang penyakit lah. Di mana cara kegunaan dia, dia boleh minum dan juga dia boleh sapu lah bahagian luar. Kelebihan minyak kelapa dara Anira Enterprise ni, kita ada buat tiga cara proses minyak kelapa dara yang telah saya buat uji nilai secara sendiri dan juga buat lab. Yang pertama sekali cara sejuk beku. Lepas tu cara pakai mesin dan cara proses penapaian. Yang paling bagus sekali iaitu cara proses penapaian, yang mana ianya tidak berlaku kepanasan dan sebagainya lah. Dia cara step by step kan. Jadi daripada santan kita proses pemeraman dalam 6 jam kita buang air dia, dan 12 jam dia dah menghasilkan minyak. Lepas tu kita akan turas minyak dia dan kita buat packaging. Di zaman-zaman PKP ni kita banyak pasaran melalui online lah. Yang mana Facebook, WhatsApp, grup, cara yang tu lagi mudah dan pulangannya cepat lah. Harga ni pun kalau berbanding dengan syarikat-syarikat lain, rasa saya harga yang Anira Enterprise tetapkan harga minyak kelapa dara yang paling kata orang mampu milik lah. Hanya RM23. Satu botol. Sebenarnya kita daripada minyak kelapa dara ni kita inovasi sendiri lah. Daripada minyak kelapa dara ni kita buat minyak rambut, minyak urut. Lepas tu selain daripada tu kita buat produk-produk yang menghasilkan daripada hasilan kelapa, iaitu dodol lah. Saya Azhar bin Ahmad daripada syarikat Anira Enterprise mengucapkan ribu terima kasih banyak-banyak kepada pembangunan usaha di Johor kerana telah banyak membantu syarikat Anira Enterprise di dalam kursus pengurusan syarikat dan juga banyak lagi lah macam bantuan-bantuan mesin kan. Dan terima kasih banyak pada pembangunan usaha Johor kerana telah membuat saya daripada 2008 sampai sekarang 2021 lah. InsyaAllah dengan adanya sokongan dan bantuan daripada pembangunan usaha Johor, insyaAllah mungkin saya akan sampai ke target dan tahap-tahap yang saya akan idam-idamkan lah.